Perlembagaan Persekutuan dan Negeri. Perlembagaan merupakan undang-undang tertinggi bagi sebuah negara atau dokumen yang mengandungi undang-undang asas dan dasar. Peruntukan paling penting ialah Hal Tujuh Politik Negara, di mana ianya penting untuk sistem pentadbiran negara. Ketinggian perlembagaan berbangsa, tiada seorang pun yang mampu mengatasi ketinggian perlembagaan persekutuan. Definisi perlembagaan. Menurut Tun Salih Abbas, perlembagaan bermaksud suratan atau surat cara yang mengandungi semua undang-undang tertinggi yang mustahak bagi menubuhkan negara moden. Yang kedua, menurut D. Robertson, perlembagaan merupakan satu set hak, kuasa dan prosedur yang mengawal hubungan antara autoriti awam dalam sesebuah negara dan rakyat. Yang ketiga ialah buku R.N. Gilchrist, kumpulan peraturan atau undang-undang sama ada bertulis atau tidak bertulis yang akan menentukan organisasi kerajaan, pembahagian kuasa antara pelbagai badan kerajaan dan prinsip umum untuk menentukan bagaimana kuasa tersebut dilaksanakan. Kepentingan perlembagaan terhadap pentadbiran mengekalkan ketenteraman dan keamanan dalam negara, mewujudkan suasana stabil dalam masyarakat supaya sistem pentadbiran yang berkesan dapat diwujudkan serta menzahirkan sistem pentadbiran negara melalui demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan. Sejarah penubuhan perlembagaan persekutuan telah bermula semenjak pembinaan kerajaan awal di Tanah Melayu dan mengalami evolusi semasa kerajaan British. Perlembagaan dalam konteks negara moden dikubal menerusi Suruhanjaya Reed. Ahli-ahli Suruhanjaya Reed ialah Lord William Reed dari Britain, Sir Ivor Jennings dari Britain. Sir William Macdonald dari Australia. Hakim Abdul Hamid dari Pakistan. Hakim B. Malik dari India. British mengemukakan syarat kepada Suruhanjaya Reed untuk merangka perlembagaan tanah Melayu. Antaranya ialah mewujudkan kerajaan persekutuan yang kuat, memelihara kedudukan Sultan sebagai pemerintah perperlembagaan setiap negeri, mewujudkan prinsip demokrasi, menjamin kedudukan istimewa orang Melayu, melindungi kaum-kaum dari segi kepentingannya. Pada Februari 1957, Suruhanjaya Reed mengumumkan rang undang-undang yang dikubalnya. Namun begitu, Parti Perikatan membantah rang undang-undang tersebut dan meminta Jawatan Kasa Kerja untuk mengkajinya semula. Parti Perikatan ini dianggotai oleh UMNO, MCA dan MIC. Ketua bagi parti-parti tersebut ialah Tunku Abdul Rahman, iaitu Ketua UMNO, Tun Tan Cheng Lok, Presiden MCA dan Tun VT Sambatan, Presiden MIC. Rang undang-undang tersebut diluluskan pada 15 Ogos 1957 dan dikuatkuasakan pada 7 Ogos 1957. Pada 1963, Tunku Abdul Rahman telah mengkaji semula rang undang-undang tersebut kerana beliau ingin mewujudkan Persekutuan Malaysia. Persekutuan Malaysia terdiri daripada gabungan Tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan Singapura. Namun begitu, Singapura keluar dari Persekutuan Malaysia dan membentuk negara sendiri. Perkara-perkara utama yang terdapat dalam Perlembagaan Persekutuan ialah Yang di-Pertuan Agong, Badan Eksekutif, Badan Perundangan dan Badan Kehakiman. Yang pertama ialah Yang di-Pertuan Agong. Baginda merupakan ketua negara, bertindak dan menjalankan kuasa berdasarkan Perlembagaan Persekutuan. Yang kedua, Badan Eksekutif merupakan jemaah menteri, melaksanakan serta menguatkuasakan undang-undang berdasarkan Perlembagaan Persekutuan.
Yang ketiga, Badan Perundangan. Merupakan parlimen, mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang berdasarkan perlembagaan persekutuan. Yang terakhir ialah Badan Kehakiman, di mana merupakan mahkamah tinggi dan rendah, bidang kuasa berdasarkan perlembagaan persekutuan. Seterusnya ialah Perlembagaan Negeri. Sebelum itu, mari kita dengarkan dahulu penerangan oleh Dr. Syam Rahayu. Ini dah biasa dengar ataupun tidak? Ya. Perlembagaan Negeri Johor adalah perlembagaan yang pertama di tanah Melayu. Yang keduanya, Perlembagaan Negeri Johor ini di, kalau sekarang dipanggil Kopi and Peace lah. Diambil dari Negeri Johor itu menjadi Itqanul Muluk Bita'lilus Suluk, iaitu undang-undang tubuh bagi negeri Terengganu. Jadinya versi Johor 1895 dan versi Perlembagaan Negeri Terengganu atau undang-undang tubuh bagi negeri Terengganu 1911 adalah sama dengan Johor dan Terengganu. Jadi Johor dan Terengganu ini dikatakan dua negeri yang mempunyai perlembagaan sebelum hari kemerdekaan yang kita isytiharkan pada 1957. Jadi ini berdasarkan video tersebut, Dr. Syam Rahayu menerangkan bahawa perlembagaan pertama yang wujud di tanah Melayu ialah undang-undang tubuh kerajaan Johor. Negeri Terengganu juga mempunyai perlembagaan negeri iaitu Itqanul Muluk Bita'lilus Suluk. Kedua-duanya wujud sebelum kemerdekaan negara. Kandungan undang-undang tersebut boleh dikaitkan dengan jadual 8 perlembagaan persekutuan, di mana raja bertindak mengikut nasihat. Baginda bertindak mengikut nasihat majlis mesyuarat kerajaan. Baginda juga berhak mendapat maklumat berkaitan pemerintahan negeri. Sampai di sini saja pendengaran saya. Sekian, terima kasih.